pergi spa. Lek Lu, jangan lupa like, share dan subscribe. Selamat menonton! Okay, so sekarang kita dah sampai Velocity Mall. Disebabkan kita malas nak berjalan jauh, so kita orang decide untuk parking valet. So, nenek dia tolong tolak kan? Dia baru bangun tidur tu yang kerut-kerut kening sikit tu. So, sebelum tu kita kena buka kasut dulu. Pakai selipu yang korang dah bagi. Then barulah boleh masuk. Mana syukur. Minat dulu, minat dulu. Are you ready? Are you ready? Syukurlah tu. Nah, nampak baby pun kena pakai sanitizer. Bukan setakat baby je pakai sanitizer. Ya, orang yang teman pun semua kena pakai sanitizer. Tukar pampers swimming. Wow. Kat belakang pun. Wow.
jom sayang. Let's go, we go for shower. Mami tu ngantuk ke Lucia? Tak lah, yang ni dah include dalam package kita. Yang ni lagi satu kita punya premium. Sashtime! Oh, sedapnya kena masaj tu. Oh, bestnya masaj. Ini telinga urut dia. Dah siap. Ngantuk ni? Dah ngantuk lah. Alam Manda dah ngantuk. Alam Manda dah ngantuk. Aduh. Yeay, dah habis spa. Jom makan. Ni. Tinggal sini boleh, hari-hari kita sini nak. Bye bye, thank you. Time to sleep.